Ini pula cerita mengenai sebanyak 180 premis menjual alat elektronik diberi notis pengesahan maklumat barangan NPMB mengikut Seksyen 21 Akta Kawalan dan Anti Pencatutan AKHAP 2011 menerusi Ops Catut 8.0. Jadi pemantauan ini kita akan laksanakan selama 2 minggu. Dan mana-mana aktiviti, mana-mana peniaga yang dikesan melakukan aktiviti pencatutan akan kita teruskan pemeriksaan dan mungkin kita akan ambil tindakan. Jadi mana-mana peniaga yang kita dapati melakukan kesalahan mencatut, mereka boleh dikenakan denda sehingga RM500,000 untuk suatu perbadanan, dan sekiranya bukan perbadanan, denda sehingga RM100,000 atau penjara tidak lebih daripada 3 tahun atau kedua-duanya sekali boleh dikenakan. Jadi setakat ini bilangan aduan yang kita terima berkaitan dengan peralatan elektronik ini adalah sebanyak 9 aduan sahaja bermula daripada 1 Januari 2021 berbanding dengan keseluruhan aduan yang kita terima sepanjang tahun ini yang telah pun mencecah sebanyak 1,892 aduan.